Kering. Korang dah subscribe belum? Kalau belum subscribe, subscribe lah sekarang. Jangan lupa, korang mesti lupa kan, follow kita orang Couple Production dengan Nazira Aziz dekat mana lagi? Instagram lah. Okay, jangan lupa tengok video ni sampai habis. Okay, Assalamualaikum and hi semua. Welcome to Couple Channel. Aku Nazira Aziz. Mesti korang tak ingat kan? Aku Nazira Aziz. Okay, aku ada barang EcoShop untuk aku haul hari ni. Okay, barang-barang ni aku akan buat untuk next Projek D.I.Y. Kalau korang nak tahu barang apa, jom ikut aku. Barang pertama aku adalah fruit cutting board. Okay, fruit cutting board ni aku beli 2. Okay, fruit cutting board ni aku bukan untuk potong buah, tapi aku untuk buat projek DIY aku. Okay, fruit cutting board ni sangat-sangat dia nipis, tapi dia tak mudah pecah. Okay, dia buat daripada papan lapis apa nama dia? Plywood. Yes, plywood. Dia ada tempat lubang. Kalau korang untuk potong barang, dia ada lubang ni untuk sangkut lah. Kira korang boleh simpan dengan elok. Okay, aku beli 2. Next adalah cutting board lagi tu ya. Tapi cutting board ni dia besar dia 29.6 cm kali 19.7 cm. Dia besar sikit kot daripada yang ni. Ni dia tak tulis pula berapa dia begini. Sekejap kuku. Lebih kurang lah. Cuma yang ni dia ada, tengok ada lekuk, tapi yang ni tak ada. Okay, yang ni pula dia ada pemegang macam ni. And dia lebih kepada ni lah, apa ni, papan sebut papan. Dia, aku rasa dia macam tak tahan lasak sangat, macam lebih kepada apa yang jatuh, lebih kepada hiasan. Okay, aku beli 2 juga. Kalau nak tahu, nanti aku akan tunjuklah apa yang aku akan buat next video DIY. Okay, next adalah ni adalah sesiku, orang kata sesiku L. Okay, sesiku L ni aku nak buat, biasalah nak buat kat Kedah aku tak pasti panggil apa, tapi kat Selangor selalu orang panggil para. Okay, para ni aku nak buat benda ni untuk aku hias aku punya bilik. Sebenarnya aku nak buat para. Okay, aku beli 4 sebab aku nak buat 2 layer. 1 layer pakai 2. Okay, 1 layer pakai 2. Okay, kalau korang tengok kat sini, dia punya ketebalan dia memang cantik lah, memang tebal. Dia tak nipis ya. RM2.10 tebal macam ni. Kau rasa berbala tak? Mesti berbala kan? So dia punya pasangannya adalah okay, kalau dah beli ni tak ada skru tak sah lah kan? So aku beli skru, cuma aku tak beli dia punya yang penebat dalam tu je. Penebat wall plug. Oh, wall plug, sorry. Kat sini dia punya yang aku beli ni 3.5mm kali 20mm. Dia ada banyak jenis lah. Ada yang panjang, ada pendek lagi. Tapi aku pilih yang ni lah untuk aku punya dinding. Sepatutnya aku rasa beli panjang kot, kan aku silap beli lah. Silap beli kot. Tak apalah, beli lagi. Okay, next adalah aku boleh ni hook ni boleh
kira tampung berat 2.0 kg. Okey. Aku nak baca description ni pun bahasa Cina. Korang faham je lah. Tapi aku ada tips untuk bagi hook ni tahan lama untuk lekat kat dinding. Okay. First tadi korang buka ni and korang bakar dia punya belakang ni. Lepas tu cepat-cepat korang lekat. Dia memang InsyaAllah lah bagi aku, InsyaAllah dia akan tahan lama. Okay. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12. Ada 12 hook. Dia kecil je sebenarnya. Aku pun, benda ni pun aku nak buat next project juga. Aku nak buat apa ni? Tengok nanti. Okay, next adalah ni. Tada. Aku beli PVA glue. PVA glue ni boleh pakai untuk macam-macam lah sebenarnya. First kali dia highlight kat sini untuk polystyrene, book binding. Book binding ni biasalah. Book binding, wood. Yes, wood. Poster, cardboard, paper, surface. Then need strong adhesion. Okay. Dia lebih kurang macam-macam lah dia boleh pakai. Mula aku nak beli ni, semua aku tak bagi sebenarnya. Sebab dia kata tak kuat pakai gam ni. Tapi aku dah pernah pakai benda ni sebelum. Aku dah pernah pakai masa tingkatan 6. Aku buat satu projek seni. Aku buat projek buat apa tadika. Taman permainan tabika. Okay. So aku guna ni memang berbala-bala ya. Memang best sangat. Walaupun dia lambat kering tapi dia kuat. Okay. Okay, next adalah okay, ni adalah orang panggil apa? Penapis lah. Okay, aku beli ni pun untuk next video aku. Next project aku. Projek D.I.Y. Okay, yang aku beli ni ada dia sertakan 2 sekali. Dia ada 2 jenis. Besar macam ni juga ada 2 jenis. Satu lagi yang jenis tebal. Yang tebal tu satu je. Tapi aku beli 2 lah. Yang aku pilih yang ni sebab aku nak 2. Okay. Buat apa nak tebal-tebal? Sebab aku nak buat projek je. Bukan aku nak buat untuk apa? Untuk penapis. Pun benda ni senang nak potong ke apa. Kalau macam yang tebal tu aku susah nak potong. So korang tahu tak apa yang aku buat. Okay, aku rasa dah last kot ni. Dah last dah. Kena pasu. Pasu ni aku beli lagi sebab aku rasa memang baloi sebab dia besar and during exposing je siapa tak kata tak baloi ya. Nama ni adalah era plastik. Dia punya besar dia 12.5 inci. Dia punya surface ni. Takut. Dia banyak jenis lah. Tapi aku pilih yang ni. Dia simple and nice. Kat sini dah ada corak. Ini pun aku nak buat projek juga. Projek tanam pokok. Marilah bertanam pokok beramai-ramai. Okay. Pokok apa? Aku suka tanam pokok sayur sini ya. Sebab pokok sayur ni kita boleh tuai air makan. So aku suka tanam pokok sayur. Okay, aku rasa setakat itu je untuk video kali ni. And korang jangan lupa tekan subscribe, tekan butang loceng kalau korang nak notification, and
like, comment and share. Okay, see you in next project. Bye, see you again.